Okey, hai, Assalamualaikum. Malam ni kita nak cuba upgrade apa nama HP Mini Notebook 110. Kita nak upgrade dia daripada SSD Solid State Drive. Okey, mula-mula kita tengok SSD ni yang baru beli ni, harga lebih kurang dalam 70-80 kat Shopee. SSD ni dikatakan lebih laju lah daripada HDD. Okey, ni rupa dia. Masalah utama netbook ni, seperti owner dia, Cikgu Ariza bagi kat saya, dia tak hidup. Lepas saya buka, saya tengok, saya cek, so tak ada masalah teruk sangat lah. Dia cuma ada sedikit contact loss lah. So saya dah resolder balik apa semua, alhamdulillah dah hidup. Lepas tu problem dia pula, dia tak detect hard disk dia. So kita nak tukar hard disk kepada Solid State Drive SSD. Okey, jom kita tengok, kita buka. Mula-mula kita buka dia punya skru sini. Lepas tu kita cabut dah, kita masuk SSD ni. Kita upgrade dah. SSD ni 120 GB. 120 GB. SATA 6 GB/s. Okey, brand PNY. So kita tengoklah apa nak jadi. Kita try dulu. Dan untuk install Windows pada SSD baru ni, kita siapkanlah flash disk dia. Kita masuk tool Rufus sebagai penginstall Windows. So kita masuk dalam ni Windows 7, Windows 7 Professional Pro. Mula sekali kita buka dia punya skru hard disk dia ni. Okey, lepas tu kita masuk, boleh tak? Okey, tarik yang ni. Okey, cun, tu kan skrukan balik dia punya ni. Okey, siap. Lepas tu kita test dulu. Kita on dia, tengok dia detect ada. So dah masuk wire, dah yang cucuk adapter ni. So kita try on dia. Okey, dia punya, kita nak install Windows 7. Kita masukkan flash disk USB dia ni. Lepas tu kita tekan next. Dia ada next.
language, apa-apa semua ni, time currency apa semua ni. Kemudian kita setting dah lain, kita tekan next. Ok, Windows 7 install now. Ok, kita tekan install now. Ok, kita tunggu dia punya setting dah. Proses dia agak lama sikit. Ok, dia baca disk dia tu. Ok, kita tunggu dia. Kita dah upgrade HDD dia kepada SSD. Ok, kita tengok jadi macam mana. Lepas tu accept, next. Ok, sini upgrade atau custom. Kita tulis custom lah. Ok, sekarang ni drive option advance. Kita create new disk partition. Ok, size dia 11443. Ok, semua apa, apply. To ensure window apa semua, tekan ok. Ok, dia create baru. Ok, kita dapat partition ni. Dia ada partition 1, partition 2. Kita pilih partition 2, next. Pilih partition 2, 117 GB primary. Jangan ambil system, ambil primary punya. Ok, tekan next. Ok, dia proses dia. Copy window. Tunggu completing installation. Ok, dia akan restart sendiri. So tunggu, tak payah buat apa lah. Tunggu dia complete sendiri proses dia tu. Ok, dia restart. Dia akan launch window dia. Tak ada masalah lah. Kalau ada sahabat-sahabat yang ada masalah laptop ataupun notebook ke, netbook ke, InsyaAllah kita cuba buat lah, InsyaAllah. Ada sikit lagi ni, indikator dia tunjuk ada sikit lagi. Ok, dia akan restart sekali lagi. Tunggu je, tak payah buat apa. Ok, Alhamdulillah. Nama kita bubuh nama owner dia Eric lah, ERIC, Eric. Ok, Eric PC. Ok, and then kita tekan next. Password apa semua ni tak payah, kita skip saja. Next. Type your window product key apa semua. What is product key ni tak payah masuk pun. Kita ni letter lah. Automatically activate window when I am online. Ok, skip sajalah.
use recommended setting lah. Kita pakai use recommended setting dia untuk setup window dia. Kayak ni time apa semua kita kemudian tak apalah, kita set kemudian. Dia ni dia problem date dia tak detect apa ni, dia tak tak update sebab bateri CMOS dia ni bateri CMOS dia tu saya tak tukar lagi lah. Bila kita tukar bateri CMOS ni, kita dah setting balik dia punya tarikh dan masa apa semua, dia akan save lah. Sekarang bateri CMOS kita tak ada, kita tekan next je lah. Ok, kita finalist. Apa jadi, kita tengok. Ok, alhamdulillah dia dah masuk dah. Dia baca dulu lah first time dah tu. Ok, ni ini dia punya apa nama, dia punya flash disk dah tadi ni, kita boleh remove lah. Kita remove flash disk dari USB dulu. Ok, safely remove. Ok, eject lah sebab kita tak pakai dah, sebab kita dah install Windows dah, so kita tak pakai dah lah USB ni. Ok, ok, dia punya ni. Ok, hardware. Ok, ni dia punya dia punya ni apa ni, CS900 SSD 88 device disk drive dia. Ok, maknanya sukses. Ok lah, tak ada masalah dah ni, siap. Ok, sebelum tu saya lupa, so kita try restart dulu, tengok macam mana. Kita shutdown dulu. Ok, kita try shutdown. Kita try restart dia ada masalah ke tak ada masalah. Ok, dia dah off semua. Kita try restart. Ok tak ok, dia keluar error tu. CMOS tu nanti lah, baru tak sampai lagi, nanti kita masuk balik lah CMOS dia tu. Ok, dia dah masuk. Kita try start dia window dia tu. Ok tak ok, tak ok, ada masalah tak ada masalah. Untuk software window tu saya ambil daripada apa, website apa, getintopc.com. kat situ banyak lah software window, daripada Windows 7, XP, Windows 8, lepas tu Windows 10, Windows 11. Boleh cari dekat apa, getintopc.com. Kat situ juga kita boleh install dia punya flash tool dia, Rufus, ada situ jugalah. Boleh buka dekat getintopc.com. ok, Windows tak ada masalah. ok, tak apalah, yang apa Microsoft ke apa software lain tu mungkin owner dah boleh install lah, itu tak payah lah, tu boleh cari dalam internet banyak lah. Ok, sekian, Assalamualaikum, bye bye.